Suasana malam, bunyi ombak perlahan, suara cengkerik. Beberapa nelayan duduk berbual di pangkin. Si Redang bersiap-siap untuk ke laut, membawa jalannya. Redang, engkau nak ke laut lagi malam-malam begini? Dah ramai yang kata ada sesuatu yang aneh berlaku di laut. Pak Mat, rezeki tak menunggu orang. Kalau saya tak keluar, macam mana nak beri makan keluarga? Kami semua faham, Redang. Tapi semalam ada nelayan nampak cahaya hijau di tengah laut. Ada juga yang dengar suara aneh memanggil. Betul tuh, aku pun nampak cahaya tuh malam tadi. Macam sesuatu di dalam air sedang memerhati kita. Hahaha, cahaya aneh? Itu mungkin cuma pantulan bulan. Atau mungkin obor-obor. Jangan sombong, Redang. Dulu ada nelayan yang bercakap besar macam kau. Sampai sekarang, dia tak balik. Aku tahu risiko turun ke laut, tapi aku tak percaya benda-benda karut nih. Sudahlah, aku pergi dulu. Suara air berkocak, bunyi burung laut. Si Redang mendayung perlahan, melihat sekeliling. Bulan terang, tetapi di kejauhan, ada cahaya hijau berkilauan di permukaan air. Apa benda tuh? Cahaya hijau? Tiba-tiba, seekor ikan bersisik emas muncul di bawah air. Matanya bercahaya merah, dan ikan itu berenang mengelilingi perahu. Subhanallah, ikan apakah ini? Rezeki aku malam ini. Dia melemparkan jala, tetapi sebaik sahaja jala menyentuh air, ombak tiba-tiba bergelora. Angin bertiup kencang, membuatkan perahu bergoyang kuat. Kenapa berat sangat? Ini bukan biasa. Air laut mula berpusing seperti ada sesuatu menarik jala ke dasar. Perahu bergoyang semakin kuat. Tidak. Lepaskan aku. Tiba-tiba, satu tangan hitam berlendir muncul dari dalam air, menarik si Redang masuk. Laut kembali tenang seolah-olah tiada apa-apa berlaku. Pagi tiba, matahari baru terbit. Nelayan menemui perahu si Redang terdampar di pantai, tetapi dia tiada di situ. Orang kampung mula berkumpul, panik. Allahu Akbar, ini perahu si Redang, tapi mana orangnya? Saya dah pesan, jangan pergi malam-malam begitu. Kita cari dia. Mungkin dia masih hidup. Nelayan mula mencari di sekitar pantai, menyelam di kawasan perahu dijumpai, tetapi si Redang tidak kelihatan. Hanya laut yang tenang. Malam itu, Pak Mat bermimpi melihat si Redang berdiri di tengah laut. Wajahnya kosong, matanya bercahaya hijau. Pak Mat, jangan biarkan sesiapa datang ke laut ini lagi. Aku sudah menjadi sebahagian darinya. Pak Mat terjaga, peluh membasahi wajahnya. Dia termenung lama ke arah laut yang tenang di kejauhan. Malam seterusnya, beberapa nelayan keluar melaut. Mereka melihat cahaya hijau terapung di permukaan air, bergerak perlahan ke arah mereka. Tengok tuh, cahaya hijau lagi. Mungkin itu si Redang. Jangan dekat, dia sudah menjadi sebahagian daripada laut. Nelayan panik, segera mendayung kembali ke pantai. Cahaya hijau semakin pudar dan akhirnya hilang di tengah lautan. Sejak malam itu, tiada sesiapa berani melaut waktu malam. Orang kampung percaya sesiapa yang melihat cahaya hijau akan ditarik ke dasar laut. Namun, legenda tetap hidup. Setiap kali ada yang coba menidakkan kisah ini, mereka melihat kelibat seorang lelaki di tengah laut, berdiri di atas air, menatap dengan mata bercahaya hijau. Maka, tamatlah kisah misteri Redang. Kisah ini bukan sekadar hiburan, tetapi satu peringatan. Ia mengajar bahwa ketamakan dan keangkuhan terhadap alam membawa pada. Alam harus dihormati dan dipelihara, bukan dieksploitasi. Selain itu, keberanian mesti disertai kebijaksanaan, dan kebenaran perlu dicari dengan teliti, bukan diterima membuta tuli. Kisah ini mengingatkan bahwa hanya yang berpikiran waras dan berhati-hati akan menemui kebenaran di sebalik misteri. Sekian, terima kasih.